sampai punctual. Cuaca memang best gila. Inilah yang saya nak untuk Michael panasnya. Okey lah, okay. Rasa kalau 22 to 24 tu just nice, but anything above that is too hot. Macam Malaysia too hot. But thank God kita ada aircon kat kereta kita, so tak apa. Ada R&R. Jom kita tengok R&R ni. Oh, si ada hotel betul elok, cantik. R&R ni si ada hotel. So kita dah nak hampir sampai. Lagi setengah jam macam tu. Lepas tu Flora. So apa yang kita orang perasan juga dekat sini, oh my god, tak ada pun macam McDonald's, Starbucks, banyak local brand. Even kita masuk shopping mall ni pun tak nampak pula H&M, Zara, M&T ada. Ya, tapi benda lain tak nampak. Tapi okey lah, kita tak pergi shopping mall sangat. Kita pergi satu shopping mall mungkin ada lah. Tapi macam sepanjang perjalanan kita orang ni 2 jam lebih kan, langsung even dia punya R&R semua macam kedai-kedai biasa, restoran biasa, kafe-kafe biasa. Tak ada langsung brand luar, brand American brand macam McDonald's, whatever kan. KFC satu je kita jumpa kat Tirana. After that tak jumpa langsung. Masa dekat airport. Itu pun masih dekat dengan airport, betul. Itu hanya kat airport saja. Dalam Tirana City tu pun tak ada juga. So macam like wow, diorang kuat dengan diorang punya local brand. So kita orang macam perasan macam kafe-kafe something like Starbucks semua tu diorang ada Moncherry yang dengan Sophie Cafe. So kita tak pernah try lagi. So we should try lah. And I think mesti ada juga dekat kawasan Flora ni semua juga. Tapi diorang ni kuat kopi jugalah. Yes, diorang kuat kopi dan kuat tabak. So kalau everywhere boleh dapat tabak Cino. Tu lah, banyak betul. So ya, tapi I nak try juga lah one day dia punya yang tempat coffee cafe dia tu kan. Ya. Bagus, bagi saya bagus macam tu. So, ini dia, kita dah nampak pantai. So, pantai Flora. Tapi kita punya tempat tu bukan di sini, di bandar sini, di tempat lain lagi. So, lagi 16 minit. Ya Allah. Macam tinggi juga dia punya ni. Ini dia twist ke? Yeay, dah sampai. Kita dapat elok. Sudah sini kita naik ke atas. Mesti sambutan banyak lah kat sini. Dia kata juga kan, mesti dia kata peace juga. Taklah macam huru-hara, bising sangat. Memang orang relax, sedapnya bunyi laut.
satu campsite yang kalau kita datang, kita boleh camping di sana. Best gila kot camping depan laut. Dah lah tak panas kat sini. I mean, panas tapi bila malam sedap sejuk. Oh, cantik dengan belakang tu bukit tinggi. Ya. Tengok korang. Ada caravan, ada tent. Korang rasa negara mana? Of course lah. Kalau dekat Europe ni, memang Jerman yang paling gila sangat dengan caravan. Ataupun Perancis. Ataupun Netherlands, Perancis. Tapi mostly Yang depan ni Perancis. Belakang sana is Jerman. Ya, see? Dia memang Perancis, Jerman dengan Netherlands yang pandai, yang kuat camping caravan ni. Tapi quite okay juga ya, dia punya campsite. Ya. Tak lah, depan beach. Paling penting tengok the view. Is the view. Senang. So kita nak makan dinner dekat hotel Nazarene Restaurant. Cantik ya. Ni hanya untuk kita ke? Dina ada mana? Dan ada space. Banyak kursi. Tak ada orang pun. Rose tau. Very nice. Yes. Yes, you can take that one. So, jom makan now. Semua dekat hotel ni ke? So, not bad restoran hotel ni. You make gambar lah. Ini adalah baklava. Baklava cake ya? Baklava cake. Lepas tu ada campur dengan vanilla sauce something like that. See, dia ada European touch dengan Turkey touch. Dia combine kan. We combine. Morning. Subhanallah, cantik kan? Saya suka bila nampak ada mountain, ada air. Wah. Nampak betapa gahnya kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. So, jom kita nak pergi breakfast now. Lepas tu maybe kita nak jalan-jalan dekat dalam City Flora. Terus kita kira outside juga. So, kita semua pun dah siap-siap, dah get ready. Michael pun dah get ready. Kita nak tengok breakfast dia. Breakfast apa yang disediakan. Dah ready? Yes, jangan lupa pakai sunblock. Penting ya. Lagi-lagi kat muka tu. So breakfast included kan dengan package yang kita ambil ni. Ya kan buffet, but actually dia memang prepare breakfast for us. Wow, inilah dia. Macam kita ni manas. Betul, dia kita siapkan. dijadikan king and queen. Dia suap je tinggal tidak. So, jom let's try. Ini pun macam like selalu kita dah nampak juga ni ya. Jom try. Jom try. Can you try? Macam mana? Dia kosong kat dalam. Oh, Kita macam makan kat dengan Morocco something lah. Kita taruh roti kan. Taruh something kat dalam. Okay. And diorang memang famous dengan cheese yang goat punya, kambing ni. Sedap pun. Ya. Okay, jom makan. Panas-panas je, maknanya dia masak fresh. Sedap ni. Ada lagi ya. Puas hati kau. So, breakfast like a king. Kita skip lunch. Okay? So now kita dah bertolak. Kita nak pergi masuk ke Bandar Flora. Cuaca pun nampak macam best. Matahari dah terkeluar, terpancar. Laut pun nampak cantik biru.
Tapi yelah sekarang memang tengah banyak construction betul lah. Even banyak juga hotel-hotel baru tengah buat. Nampak pun jadi cantik macam hotel lagi kan. So mungkin orang tengah prepare untuk summer ni macam tak sempat kot. Okay, untuk tahun-tahun seterusnya kan. So let's go now. Ui, kereta jalan dia banyak lubang-lubang korang. Hati-hati. So kita dah sampai. Inilah dia Pantai Flora. Nak buka kasut tu. Ya. Ada orang mandi juga ya. So jom kita test the water. Tapi kita tak bawa baju mandi pun. Kita nak test dulu. Baru pagi, baru pukul 9, 10 dah pagi. Mana lifeguardnya? Alright, okay, we have here lifeguard. Import daripada Germany ke Albania. So are you ready? Tengok berapa sejuk. You bagi tahu kat I berapa temperature, suhu darjah Celsius. Hah? Sejuk Serius Sejuk lah. Oh my god. So no way to mandi. Sejak pagi lagi pun kan. Kalau Michael cakap sejuk, so kalau saya masuk, saya terus frozen. Not for me. See, ada orang mandi ya. Tak ada. Michael akan mandi kata. InsyaAllah. Of course. InsyaAllah. Kalau cuaca okey, diizinkan, masih ada kekuatan. Tapi tu dia, ada orang mandi kat belakang tu. Gila lah. See, tengok belum season lagi. So ni see sebenarnya bar ke, tu ada macam meja. Ni kita boleh nampak tu semua bekas-bekas untuk taruh umbrella kan. Ya, inilah yang tak best ni kalau kita datang out of the season. Ya, dia best ni tak ramai orang. And then boleh dapat harga yang bagus-bagus. Cumanya banyak benda, banyak tempat yang tak buka lagi. Apa Michael find out tu? Jumpa apa? Pisang. Jantung pisang. Sedap ni. Pisang tu belum lagi. Okay. Ni dah panas? Sekarang dah start panas. Tengah cari toilet ni. Tapi itulah, tempat mandi tapi macam tak ada toilet, tak ada tempat salin baju semua. Mungkin sebab free kot. So sebab itulah macam tak adalah letak semua benda tu. So sepanjang pantai ni ada macam-macam lah bar. Tapi banyaknya macam saya kata lah tak buka lagi. Ini macam nampak buka. Tapi tu pun nampak juga macam di tengah renovate betul kan. But nampak macam ada a few orang dah start duduk. So let's see boleh ke tak duduk dalam ni. Very nice. Best juga duduk kat situ. Dalam situ pun nampak macam best kan. Orang masih tengah buat kerja. Budak-budak pun bekerja. Tak pergi sekolah. Pagi-pagi dah makan aiskrim. Wah, nanti kan budak-budak marah pasal kan hari-hari makan aiskrim. Macam kalau kita pergi holiday semua. Ya, betul. Lagi-lagi cuaca best, kena makan aiskrim dan kek. Kita je yang berjemur kat luar dekat matahari. Yang lain semua sorok dekat. Tak faham untuk bersyukur dengan ciptaan matahari ni. Itulah bila kita dah duduk kat luar negara, bukan kat luar negara, kat negara yang sejuk, baru kita pandai menghargai matahari. Tak lari-lari daripada matahari. Dan jangan risau, matahari tu bukanlah kejam sangat. Masa ni tak bekas sangat. Tak adalah, dan dia pakailah sunscreen. Bukan tak boleh buat sesuatu kan. Janganlah melarikan daripada matahari. Macam tak nak salahkan matahari. Kita yang kena prepare untuk diri kita. Sedap. Makanlah. Tak nak. Bila bercuti, janganlah asyik sikit-sikit. Tak boleh nak tu, tak boleh nak ni. Jangan kawal sangat. Kawal tapi janganlah terlalu sangat. Come on.
murah sangat. Satu cappuccino €1.80. Tak macam ni takkan dapat macam tu. Si dah bertambah orang dah. Sekarang pukul 11 baru semua orang pun datang mandi-mandi. So possible untuk mandi nampaknya. Dan kita pergi ke city dia. Sekarang kita dekat dia punya pantai, kawasan pantai. So now kita dah nak pergi masuk ke dalam City Flora. Oh my god, akhirnya kita orang dah jumpa tempat parking. Punyalah susah nak dapat parking kat sini. Biasalah dalam city center kan, lagi pula di pekan-pekan kecil ni, dia tak ada langsung macam tempat parking lot tau, macam disediakan. So semuanya macam kalau korang tengok pun parking tepi-tepi jalan saja. And then diorang punya tempat parking pun macam asal boleh, selit je. Selagi ada kawasan kosong, situlah parking. Macam tu tau. So kena berani-beranikan diri. But finally kita ada jumpa tempat parking kat situ. So nak kita nak start jalan-jalan. So ni dah city center dah ni. Itulah anda city center dia. Ni Dia punya 1912 tu. Memorial untuk Independence tu. Oh. Oh, apakah ini? Bekas-bekas lama antik ni. Ni dia punya Monument. old city fortification. Oh. Tapi dulu nama tempat ni Aulana. Aulana? Dah kenapa jadi Flora tu tiba? So, itu Roman name dulu. Oh, masa Roman name for Aulana tu. Yeah. So tadi dengar tanya Meta AI. Saya nak promote sangat Meta tu, okey? Okay. Dia tak sponsor kita, tak payah. Tanya dia pasal Okay. independence kan. So independence from Osman Empire. Dah agak dah. 1912. So Empire. orang fight untuk dapatkan independence. Merdeka. Oh, ni kiranya masa zaman Uthmaniyah lah ni. Tapi yang ni sebelum. Yalah, ini sebelum. I mean yang independent tu daripada zaman Uthmaniyah yang orang kira berjaya keluar daripada zaman tu. So is it a good punya story? Bukan zaman Uthmaniyah tu bagus ke? Diorang nak independent. Diorang nak independent je lah. Okay, diorang nak ada sendiri. Sejarah. Just because of that lah. Okay. So tempat pertama yang kita nak pergi adalah di masjid. Sebab kita nak tanya dibuka ke tidak untuk solat Jumaat hari ini. Sebab honestly it's quite hard jugalah nak jumpa masjid sini. Saya agak terkejut juga. Mungkin sebab kat kampung kecil kan. Tapi still kan negara Islam kan. So ya kita tengoklah macam mana. Macam semalam pun kita pergi, ya kan nak solat asar sekejap kan sebelum kita sampai ke Flora. Tutup masjid tu. Itulah. So hopefully dia buka. So macam tapi kalau betul buka smart gila masjid ni, masjid antik gila korang tengok. Cuba tanya. Mungkin betul lah tu waktu solat Jumaat kan. Belum, kalau ni alhamdulillah. Ya, pergi tanya dulu. Yelah, dia dah sediakan kapet-kapet semua ni. I think memang adalah solat Jumaat dekat sini. So, you dah tanya dah? Ada. So, memang ada Ada. Dia kata 12.46 azan. Dia kata datang je, lepak je boleh. Alah, baiknya. Dia Dia mesti happy sebab tak ramai Muslim betul kot kat sini kan. Walaupun negara Islam. Tapi comel betul dalam. Ya. Itulah kan, antik lama. gila masjid lama ni. Seronoknya. Sementara tu kita jalan dulu, sementara tunggu solat waktu Zuhur Setengah jam masuk. lagi dan kita masuk. Ya, alright. Let's go. Tengok macam mana jam. Agak mencabar jugalah naik kereta kat sini. Tapi still not that bad. Paling mencabar bagi you Azhar? Dekat mana? Malaysia. I say Georgia, come on. Come Georgia on. pun agak teruk juga. Ya, Malaysia. Bila KL dia teruk. Georgia dia punya jalan teruk. Ya, Georgia jalan teruk. Malaysia ni yang teruknya because of the traffic jam semua tu kan.
So sekarang kita sambung jalan. Kita di Old Town Flora. Rasanya Old Town lagi cantik sikit lah. Lagi macam klasik-klasik dia punya building. Cak Italy style sikit kan? Ya, Cak Italy style. Nampak cantik kan tu pun kat sana. Tapi ni construction ni seperti biasa. Oh my god, tu cantik. Korang nampak? Tapi itulah, diorang memang tengah banyak betul construction sekarang ni. Sana Sophie secantik. Yes, kita kena try Sophie Cafe yang saya kata memang sentiasa ada di mana-mana saja. Kita tak try lagi kan? So let's try now. Sedap ke tidak? Saya akan review, okay? Okay, I order blueberry lemonade and Michael nak test espresso dia. Dia kata from there boleh cakap sedap ke tak kopi dia. Okay? Oh, nice. Nice. Interesting sebab dia mula-mula macam pahit, lepas tu dia jadi macam nice dia punya flow. Actually, boleh terima? Nice. Boleh terima. Ni pun sedap. Macam Starbucks punya style lah juga semua kan. Starbucks langsung tak ada kat sini ya? Tapi murah kan? Murah. Ni kan? berapa sen je? Padahal standard sama je kan. Okay, kau kena copyright pula dengan lagu ni. So, sambung jalan. So, nampak ya Italian touch dekat sini. Spanish pun ada juga. Spanish, Italian, belah-belah situlah kan. Boleh ambil gambar ni. Itulah, banyak betul makanan Itali kat sini. Tapi nampaklah ramai Italian kat sini. Sebab itulah kat sini pun ramai yang boleh cakap bahasa Itali. Dia punya vibe Itali, Italian touch, Italian influence tu, pengaruh tu memang kuat kat sini Itali. Comel kan? Itu tu macam nampak Itali. So, sekarang ni kita nak pergi panjat sampai ke atas tu. Orang tengah construction pun. Nampak tu? Ni siapa ni? Macam Confucius. Dad Ahmed. Okay, boleh. Kita pun sebab nampak macam tengah construction, tak meyakinkan. Baik, saya off camera sekarang. Okay, dah sampai kan, saya on balik. Okay, bye. Okay. Sekarang kita masih teruskan lagi. Oh, ada lagi renovate. Yang kena habis. Oh my god. Boleh ke kita begini? Aduh, hai. Sah, penat ke? Tak, I just enjoy the sun. Yeah. Penat. Almost there. Elah, buat makan yang muka macam relax je. Padahal dah penat kot dia. Dia yang penat. Alah. I'm still okay. Hey, dah sampai atas. Yang boleh naik kereta ya korang? Kalau korang malas, naik je lah kereta. Sebab saya nak dapatkan step. Oh, kau buat apa tu? Oh, ni tadi kat bawah punya patung tu. Baba Flora, bapak ni kot, bapak Flora kot. Sekali aku je kan. Nampak tu. Dia pegang Quran tau. Patung memegang Quran. Saya nak translate dulu. Seluruh dunia mengatakan aku dah mati. Bagaimana dengan saya? Adakah saya akan mati? Aku hidup dan aku akan hidup selamanya untuk mereka yang mencintaiku. Bapak kambingku. Oh, Guzong tu kambing. Ayah saya Flora lah. Apa saja dia bapak kambingku? Kau ni tak betul lah kena Google. Aduh, hai. Actually, kita orang nampak daripada bawah benda ni. Kan nak naik atas, tengok benda ni. Sekali kita nampak benda lain. Salah entrance kot. So, ini macam komunis kot mereka kata. Sebab ada nampak bintang di situ. Simbol komunis lah. Tak tahulah nak pergi ke tidak ke sana. Macam salah jalan pula. Cantiknya. Kita boleh nampak macam mana Town Flora. Banyak rumah pangsa. Rumah pangsa puri. Lama gila tak guna perkataan tu. Tapi nampak tak masjid tu yang kita solat tadi.
Patutlah kita orang heran ada orang siap naik atas bawa lilin dengan mancis. So maybe diorang ada macam upacara memuja ke kepercayaan mana, saya tak pasti. Tapi bapak tu pegang Quran kan. Kita kena check lebih ni. Saya tak naklah share salah info kat korang kan. Nanti saya check. Kita boleh tanya Mr. Michael yang pakar dalam check mengecek ni. Nanti kena check lah kenapa diorang bakar lilin semua tu. Tanya Yumi Meta tu sikit. So sampai sekarang kita orang pun tak tahu lagi yang benda ni. And bila kita tengok pun punya kubah hijau dia tu, dia sama dengan tempat semayang tadi tau. Michael try to find out pun tak jumpa. So maybe ni macam salah satu budaya kepercayaan yang mereka praktiskan. Wallahualam kan. Tapi kita boleh tengok maybe ada tulis something. Kalau tak ada apa-apa kita teruskan je lah. Kita cari kat rumah lah info tu. Tu ada tulis Kuzum Baba. Kuzum Baba Sultan Sultani Flore. Tapi bahasa diorang je, macam tak nak bagi kita semua tahu. Di dalam ni kau jangan buat hal. Ke ada agama lain yang diorang create kan? Kita pun tak tahu. So jom kita menuju slowly ke kereta. Lepas tu kita pergi ke pantai. Tengok ni semua ni pokok olive tau. Tu mereka macam amazed sebab nampak sangat pokok ni pokok lama. Olive kan pendek je, tapi bila tinggi macam dibesar macam ni, maknanya dia memang tua gila lah pokok ni. Lama ni. Akan mudah nak jumpa lah. Tengok dia lagi tinggi daripada Michael kan. Tinggi gila kot kan. So it's not normal kalau kita jumpa pokok olive semua kecil-kecil pendek-pendek je. Dia rimbun je. Ish, kenapa kambing kau tiba-tiba kat jalan raya? Ke tepi. Kau jangan nak serang aku janganlah panggil. Saya takut. Dia ada tanduk Zah? Ya on. Kan dia sondol lah kat belakang kang. Ni dia seekor anjing kat depan. Kecil macam tu. Tu jangan. Goodbye. Jumpa juga. Nasib baiklah on the way je. Saya cakap tadi yang kita nak pergi situ sebenarnya. Tapi kita salah jalan kot kan. Yelah kita ingatkan kita naik straight sampai sini. Yelah ingatkan macam tu. Tapi rupanya tempat lain, tapi rupanya dia connected. Kita turun ikut jalan lain. So kita tertembus kat sini. Semua ni kubur yang meninggal masa Perang Dunia Kedua. Semua muda-muda kalau tengok. Yang berapa belas tahun je. Hidup 20, tu kan 20 yelah orang muda yang dihantar army yang terpaksa pun setentu orang kan. So ini peringatan kot kan. So yang iakanlah yang komunis punya simbol tu. Tadi you dah dapat tahu kan sikit. So yang pasal Bektashi tu. Bektashi what is that? Yang Baba Kuzum Baba lah. Kuzum Baba lah. Tu macam ajaran Islamik lah konon. Yang macam agak spiritual yang dilarang dekat negara-negara lain. Semua dekat Albania tinggal lagi. So sebenarnya macam agak sesat lah. Tapi sebab itulah di negara lain dilarang kan. Pernah dulu ada kat Turki ada lagi kan praktis. Dulu ada tapi dilarang dekat Turki sekarang. So ini je lah tempat yang tinggal. Satulah orang masih ada di sini lagi. So yang orang nyalakan lilin tu itu memang diorang punya spiritual experience lah konon. Okay, konon. Konon. Itu diorang punya kepercayaan. Yalah, itu diorang punya kepercayaan. Maka dia tak berani nak kutuk orang lain punya kepercayaan. Tak elok betul. Tapi dalam ajaran Islam tak mengajar kita macam tu. Itu pun nak kena tekankan. Tapi itulah dia. Yang ada something yang ajaran Islam yang dipraktiskan begitu, tapi sebenarnya sesat lah kan. So kita turun ke kereta. Ikut sana je. Kita ikut ke sana, turun ke kereta. This year Datik. Lagi dekat pun. Okey. Memandangkan cuaca agak menarik, kami membuat keputusan untuk meluangkan masa di pantai hotel kami. Wah, tak sabar guys. Nak masuk dalam walaupun sejuk. Tulik. So, adakah Michael berjaya pergi mandi juga? Actually kan warna dia biru gila tau. Tapi mungkin sebab light kan. Dalam video kamera ni nampak macam gelap lah. Ya Allah ya Rabbi.
Go more. Go deeper. Oh my god. Gila weh. Lihatlah pantai di hotel kami. Subhanallah, sangat cantik. Warna air laut biru kehijauan membuatkan rasa lebih tenang lagi. meter, tapi gelap je. Banyak sangat turbulence. 19 degrees. And Sedap. menyesal ke tak? Sedap. 18 darjah Celsius. Pada ikut jam. Okay. So, nightlife di Flori. Happening kan malam? Itulah, malam-malam happening juga dekat sini. So, kita nak ke mana ni? Macam menarik lah Zul, pancake cinnamon ni. Enak. Kita jalan sikit. Okay, kita jalan sikit. Ada yang best, kita stop. So, agak happening juga malam-malam. Sekarang dah 9 malam. Masih buka lagi semua. Buka lagi semua ya. And then jam lagi. Tengok kereta. Kan? Tengok. Kita jumpa apa? Rosman Lala. You kena ambil Aswi tak ada handphone. Rosman dan Lala. Rosman ni Jerman punya. Jomlah kita masuk ke dalam. Tengok is it sama ke tidak. Ambil gambar tu budak-budak. Itulah. Terkejut kami kerana semuanya di dalam Jerman. Langsung tak ada translation. Boleh ke orang Albania faham? So, good morning. Day yang seterusnya di Albania. Kami masih di Flora. Kita memang tinggal beberapa hari di Flora. Tapi hari ni aktiviti kami di luar Flora. Jauh gila. So anyway, kita pergi ke Awesome. Kita nak buat apa kat sana? Kita nak naik water rafting. Tapi dia jauh lah juga, 3 jam 3 jam lebih, 2 jam lebih, 3 jam, hampir 3 jam. Ataupun ni pun tulis 3 jam 3 minit macam tu kan. Tapi memang cantik sangat. Memang ramai pun highly recommended. Saya tengok dekat Instagram pun, bila tulis Albania, mesti orang kata wajib pergi ke situ. Tapi ramai orang tak buat sebab dia jauh. Because kita ada kereta, kita ada masa, that's why kita kata okay, pergilah. Walaupun Michael macam nak kira 6 jam satu hari ni nak drive, 3 jam pergi 3 jam balik kan. But hopefully it's worth it lah. So let's see. Tengok, ini garam ni. Maknanya diorang kat sini hasilkan garam. Garam. Ya, daripada laut tu kan. Tadi kita orang ada nampak juga dia punya, dia luas, dia punya belakang sana boleh nampak. Tak perasan dari sini daripada video. Airnya cantik je. So dia orang bagi masuk air laut. Lepas tu dia bagi dia punya air tu condensate Macam bukanlah serap condensate dia vaporize dia punya air bila nampak matahari. So tinggal bekas tu. Tu boleh nampak. Tu Garam. Lepas tu dia ambil garam, dia kumpul garam laut lah kiranya. So ni subjek sains. Saya pun kena ayat tu dah lupa dah nama-nama semua tu. Dah bahasa Melayu lagilah dah lupa dah. So kita nampak orang mountain dia ada snow atas. So maknanya mountain dia at least dalam 20 meter. Tinggi lah, dia ada mountain yang tinggi. So boleh nampak dekat situ. Ada pasar diploma market ni. Di market situ. Gila tu apa sebenarnya, tangga wall. Bukan tangga, itu wall. Mesti diorang tutup sini dan ada custom ke sini. Orang siapa nak lalu nak kena bayar. Untuk duduk seberang ke sebelah sana. Sebab ni sungai kat tengah-tengah, seorang nak lalu susah. Tu dia slow kat situ tu. Tu
Perak lawa Ni Berat. Lawa Tu juga. yang old city of Perak tu. Oh, nice town jugalah. Perak ni lawa juga. Tu Lomi Osum kan kata? Sungai Lomi Osum. Ni cantik jambatan tu. Awesome. Wow, lawa. Lawa. So, kita sudah menaiki gunung, berpusing sana sini. Tu ada mana sini. Oh no, kita dah dekat Osum punya area kan. And dapat tu makin terang, snow di atas sana. Banyak olive, banyak. Actually diorang kuat agriculture. Actually saya nak record sebenarnya terlupa. Sepanjang perjalanan kita orang kiri kanan ada tanam tu, tanam ni kan. And sekarang ni dekat kaki gunung, so ada banyaklah tanam pokok-pokok wine kan. And diorang pun macam agak kuat jugalah wine ni. Jual wine kat situ macam banyak choice kan. Lepas tu moon poppies. Moon tu dalam bahasa Jerman, tapi English is poppies. Bahasa Melayu apa? Sila bagi tahu. Saya pun tak tahu. Oh, cantik sepanjang perjalanan banyak sangat pokok-pokok ni. Tapi tu sungai tu dah. Setengah sungai. Kambing minta sabar. Kambing comel. So, kita dah sampai dekat tempat company yang nak bawa kita tu. Nama dia Osum Resting Canyon. Ini dia. So, depan tu masjid. Senang. So kita dah sampai dan diorang kasihkan juga baju-baju semua. So tak perlu bawa apa-apa sebab semuanya disediakan. Semuanya disediakan. So tengah resize. So sekarang saya dah tukar. Diorang kasih baju semua. So Michael tengah check kasut. So kasut juga diberikan. Dah tukar baju ni semua. It's okay. So let's see. Kita orang saja. Diorang buat extra special untuk kita orang bawa kita orang saja, so that diorang boleh macam terangkan, and then saya diorang rasa kita orang promote juga diorang punya company. So that's why diorang kata diorang akan tunjuk yang terbaik. So let's see. Okay, so I tahu Albania memang cantik sangat dia punya nature semua kan. So baik diorang kasih kita parking kat dalam. And actually dia kata ada gua juga, boleh masuk gua, tapi rasanya tak ada masa kita orang. So maybe kita nak pergi yang ke barat tu, nampak cantik kan. Barat tu apa? Berat. Perempuan penting jugalah warna. Dia tak suit ke korang? Ni suit kan? Apa? Dah. Tak apa. Kasut pun hijau ada. Tak kena. Ya, tahu hijau kuning pun tak kena. Tapi okey juga. Sebab you kuning. Tengok I. Semua colour ada. I colourful. Rainbow. I Malaysia truly Asia. Hibiscus. So let's go. So sebenarnya dia kasih duduk depan, duduk selesa. Duduk belakang ni. No, of course not. Kita dah nak duduk belakang. Kan? Duduk dalam. Yes, barulah experience. Ya? Polis buat macam ni. Polis pun buat macam tu. So, polis pun buat thumbs up, okay? So, this is our guide. Sorry, police. Tapi dia kata sayang sikit air dia tak jernih sangat pasal hujan dia kata bukan hujan je. No.
Dia kata memang banyak turun air daripada bukit, daripada mountain. Bukan sebab melting kan. So jadi air dia ni lah, dia tak bersih lah nampak. Oh my god. And you can still using the bridge here. You dah gan. Macam mana gan? No, actually, nah, okay. Depends. Depends. If it's safe, then yes, I can. I can jump from the height. Oh no, that one is not for me. But for my husband and my kids, they are all very brave. Oh, Julie, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. Okay. Lori pun boleh muat. Comunea no cap, eu é, sabes? Okay. Crazy. It's, sabe, it's. Not a one leaving home for Mana dah boleh bawa lori masuk sini? Angsa pun nak melintas jalan. Siap bising. Itulah dengan baby dia. Tu dia kata tadi, dia punya paling tinggi sekali, dia punya canyon atas dengan bawah dekat aras air dalam 90 meter. So sini view yang kita boleh tengok canyon dia dengan lebih dekat daripada atas. Saat kita akan ada di bawah sana. Tapi betul lah, sayangnya air dia tak sewarna yang kita inginkan dalam gambar yang kita nampak. So macam dia katalah, so kat atas tu tengah melting. So air dia tak jernih betul lah, agak apa orang panggil berkapur. Macam agak berkapur juga sikit kan, macam like that. So inilah dia, oh my god korang. Look at that. And kita akan ada di bawah sana nanti. So mereka nak fly drone lah. So, baru perasan nombor plate Hamburg. Tapi ada masalah. Drone jatuh. Drone jatuh, sekarang kita tak tahu kat mana drone tu. Tengah ambil video, tiba-tiba langgar kabel. Nampak last minute, tak sempat nak break. Drone pun tak recognize kabel tu sebab halus sangat. So jadi dia jatuh. And now hilang. Hilang drone. Kena tengok, mungkin jumpa dekat tempat yang ada kabel tu tadi. Tapi kalau jumpa pun rasanya rosak kot. Sebab dia mesti jatuh teruk. Let's see. Sebab tinggi. Aduh. Hai, benda dah nak jadi kan? Kami redha. Walau bagaimanapun, ini tidak menghancurkan percutian kami. Jom kita teruskan explore canyon di Albania. Oh, that's mine, yes. Where are you from? Malaysia. But we are living in Germany. German. German. Nice. So my helmet. Okay, sekarang tengah nak pergi ke air. Dah siap, semua orang kat dah. Kita dua orang je yang orang luar. Yang lain semua jadi guide kita, tolong kita kan. Ramanya guide kita. Betul lah. Selamat dah, insyaAllah. Misi kita dah tukar, misi terbaru kita tambah satu lagi. Misi mencari drone. Dah lah, jangan ingatkan I. Panjat ni. Ni memang kira riverbank dia. So sekarang ni tak ada air. Tapi masa baru melting mesti tinggi air kat sini . Jadi itu pun dia kata sekarang laju air. Dia kata laju. Habislah drone. Apa masih habis. Back. Okay. Safety briefing first. Yeah, exactly. Get down. Okay. Get down, yeah. You want to stay in the front or in the middle? I don't know which one is the best. It's safe. Safe to go. Oh yeah, okay.
Front is better kot Boleh ke you? Jaga-jaga bawah tu pun ada batu lagi. Taklah sejuk sangat air. Thank you. Dah ada dekat Malaysia pun. Ya. Okay. Tinggal cakap kapten. Forward. Tu bayangkan kalau air biru Oh my god, I tak dengar kot. Dia saya tengok je. Dia macam cetek je. Tu lah sana. Wah, budak saya suka. Wah, cool lah. Oh, impressive dia punya canyon lah. Nak lalu situ juga. Wow. I'm inside here, inside. Oh my god, sempat gila juga. Percaya. Bawa kita ambil gambar dia. Forward. Forward. F tak dengar ke? Oh. Tengok atas tu ada jambatan. Oh, cool. That bridge over there is made from German people. Oh, From the okay. Second War and it's now war. Oh, wow. From the Second World War. The Second War. Oh, there's a cave, huh? Ni nak pegang. Nice, huh? Ah, cantik ya. Dengan jambatan atas tu. But nice. Yes. Nak enjoy. Oh. Left, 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 left. left korang lah. Yeah, I know. Faster, no Faster. stopping. No stopping. Stop it. Okay, stop, Don't stop. stop. Ooh. Ouch. Oh, that's a wonderful. Everybody, one side. One side. One side. One side. Everybody. No, no. Best. Ah, best. Baru the small one. Oh, this was the small one, eh? Tak bahaya. Yeah. Macam terbelah. Takut je kan? Sekali habislah. Bukan teronja jatuh. Seluruh Jangan nak odong macam-macam. left, left, left. Oh, I can see. I can see that.
Kau bocor. So dia nak bawa kita dekat dengan waterfall. Careful kepala. Habis kita seorang. Tu mandi tu. Seorang lah pergi mandi. You masuklah air dulu. Terus. Masuk lagi. Dia kata Julai waterfall ni akan kering. Dia tak turun lah tak turun. Tapi terlaki lah juga kan. Dia kata 70 km jauh dia punya asal mata air dia. Air ni boleh minum dia kata. Yes, air ni boleh minum. And then dia kata masa Mei, Jun Kering. bukan Mei, Jun Mei, Jun lah Julai nanti dia kering. So kalau korang nak datang, korang datang Mei rasanya cantik. Sebab air dia akan jadi cantik. Sekarang ni kan tak berapa lah cantik sangat kan. Nak tengoklah amazing right. So beautiful, so nice, so peaceful. Dengan waterfall ni memang sedap kan, sound yang sedap. And we also have a good tour guide to explain macam-macam. So we know a lot. Tengok dia siap pusingkan supaya kamera kat depan. So dia tahu untuk ambil gambar, untuk ambil video. And also he will tell us. Sekarang ambil gambar. Sekarang ambil video. Nice. So, dekat atas tu ada kabel. Rasanya drone kita jatuh langgar kat situ. And then tak tahulah somewhere mana. But rasanya kalau kita jumpa pun mungkin mati. Dah rosak dah. Tak ada rezeki untuk kali ni kan. Tak apalah. Habis drone kita. Tapi kadang-kadang orang kata kita dapat macam good experience semua ni, bayaran yang Allah nak bagi, dia tariklah sikit nikmat tu kan. So mungkin nikmat yang lain kita akan dapat. So jangan bersedih, jangan putus asa. Benda dah nak jadi. Kita kena reda. Salah, drone tu bagus. Kita kena reda Azhar. Ya dah. Nampak? The hamburger of the canyon. Tadi pun ada satu spot tu yang waterfall sebenarnya dulu ada, sekarang dah kering, dah tak ada lagi. Global warming. Ya. Tempat yang kita nak pergi ni, soalnya dia orang tak bawa ramai orang, dia tengok kepada yang naik ni okey ke tidak. So dia nampak kita orang terror, ciwah. So kita akan pergi. Kira biasanya dia keluar awal lah. Ya, saya keluar awal. Oh, ni turun laju ni. Oh, dia turun tinggi dia turun rendah. Jatuh. We are gonna make it one turn. Ya? Oh, soon. Dah sampai tempat tu. We are almost there. We are almost there. Tak tahu Only lagi. one turn. Okay.
Dia kata cukup muat boat je. Oh, ni dia. Just came here now. Left? Oh, left. And this one, all go. Oh, see how beautiful. So small. Dia kata ini yang paling dalam sekali. Ni paling dalam sebab itulah tak semua orang boleh pergi. Orang yang tertentu saja, kami yang terpilih. Gitu. Itu yang drone mampus. Inilah nikmat yang kita dapat. Oh my god, really? Tengok. Oh, itulah. Muat je. Cuba mainkan kalau air biru. Oh my god, I akan tak buat apa-apa. Left right kan buat tak tahu je. Left right tahu apa. Oh my god, so strong. Cantik gambar. Klik. Tajam macam tu. Orang dekat atas. Left is doing a lot more work than right. Left tu lagi small. Nice. Kita ada fake buaya. Nampak ke buaya? Buaya dekat canyon. Let's go. tu lalu dekat kepala buaya. Menuju ke buaya. Ini je lah buaya yang ada kat sini. Asal ada tiga Jangan lah. pergi ke situ nanti tu. Hai pula tak buat apa-apa. Forward. Apa? You ada I kuat. Dia kuat, ya. Nice. Cantik ya dia punya layer ni. Macam batu marble. Ha. Lawa Sebab dia ada layer-layer dia. Ada dia punya zaman dia lah. Kan boleh ambil. I cannot see. Very hard. Boleh curi-curi ya. Tak boleh curi. Nak. Dia orang pun tengah try. Dia berjaya curi. Tengok. Like a diamond. Ya. Tapi very Tajam. tajam ya. It's not good for the boat His other profession is just to go fishing. Ah, yeah? It's like too much. When he don't have knives yeah. He used to. with that. Yeah. I don't know where to put them scared. Now we're stuck. Okay, habis. Habis. Now we're stuck. I baru nak bambang. Itulah. Boleh? Okay. I can. You have to pull the boat. I have to pull the boat. Okay. Habis. Tak nampak bawah ni ada batu sebenarnya. Test pula naik. Kaki I dah beku. Kaki beku. Air dia sejuk Best naik kan? Yes. Best. Highly recommended. And dia kata juga datang April dengan May is the best time. Sebab summer memanglah panas. Tapi tak ada waterfall. Air dia pun surut. Air dia surut orang pun macam susah juga nak buat. So macam tak, akan sekejap aja tau dia punya tour. Itulah. Tak berbaloi. Tapi itulah sayang drone gone Dah lah missing tu. in action. Missing in action. Reda. Saya reda. Okay. Drone baru. Dah. Kereta kita dah sampai. Boleh pula dia sampai ke sini. Itulah. Kalau tengok nombor plate Dengan- Hamburg. Ya, itulah. Kereta Hamburg dah sampai. Dia ambil kita orang Hamburg. Tamatlah sudah. Belum lagi. Kita akan pergi somewhere else. Kat mana? Jom. Okey, dah habis.
Bye-bye. Saya tadi duduk belakang. Tengok masuk air dah. Tak ada jalan lagi dah. Worst case kita ada bawa boat. Okey, sampai dah. Habis. Tu dia. Dah kenyang, sejuk, lapar. Makan kejap, tengok belanja makan. So, kita dah sampai kat Perak. Ini menarik tempat ni pun. Ini satu besar punya place. Satu kampung, kampung lah kan. Besar tapi cantik sangat. Diorang pun panggil nama 1001 tingkap. Dan kita bagi tahu kenapa. Tadi kita orang dah nampak juga on the way. Tengok, cantik. Sebelah tu ada apa? Church. Dengan masjid sebelah tu. Masjid lama. Dah nampak gunung sana Nice. Jom kita jalan. Orang jarang pergi kat sini tu saya kata lah. Ya, orang jarang pergi Sebab sini. dia jauh. Kan? Okay, tengok ni bruschetta dia. Tapi tengok cheese dia mesti ada letak diorang punya special cheese yang daripada kambing. Good. So Michael punya main dish dah sampai. Apa dalam tu ada lamb dia kata. Azhar? Oh ya, lamb. Sorry, bagi makan kucing. Ini pun traditional makanan diorang kan. Casserole. So, ini adalah salah satu makanan tradisionalnya juga, chicken rice. Nama dia chicken rice tapi saya tak tahu lah macam rasa dia. Mungkin nasi dia pun ada lain sikit ke. Tu lah nasi ayam chicken rice buat. So, dah rasa sekarang macam mana? Ni suka lah. Ni memang suka lah macam potatoes, smashed potatoes tu Kita dapat dessert for free. Alhamdulillah rezeki. Tu Azhar. Kita try. Puding? Tapi kat tengah-tengah tu macam jam Puding rasa apa? Puding vanilla kita try. Inilah dia yang 1001 windows. Perak mendapat gelaran Bandar 1000 Tingkap kerana bangunan pekan lamanya yang sangat dipelihara dengan baik menghadap sungai. Ianya juga dikenali sebagai Bandar Museum pada tahun 1961 dan Perak akhirnya dianugerahkan gelaran Tapak Warisan Dunia UNESCO pada tahun 2008. Dahulunya, tempat ini didiami secara eksklusif oleh orang Islam. Di sini, ianya seakan menemui dunia kecil yang unik tersembunyi di lorong-lorong yang berliku-liku dihiasi dengan gereja-gereja kecil dan masjid. Wow, inilah salah satu masjid lama tu. Inilah yang sungai tadi. Kata mana tahu jumpa drone ke sini. Tengok belakang sana bukit tu. Arwah. Tu dua pula ada yang macam old city ya.
gila korang. So nice. Tengah sunset dah ni. Cantiknya. Bawah sangat. 1001 tingkap. Orang kata lah kan. Ya, dia semua kita kira. Tak percaya kira malah. Percaya dia. Malah. Tapi tengok jambatan tu belakang tu dengan view snow. Tahun ni dulu mesti kaya. So kita tak dapat nak explore betul-betul pasal tahun ni. Mesti ada sejarah dia yang menarik. Dua-dua belah ada sebenarnya sejarah apa macam tu punya old town sebenarnya. And dia ada macam lama punya Christian church and lama punya masjid. So mesti macam like wow. Ini tempat yang kita pergi tadi. Sebab kita tak ada this colour. Tu nampak tak? Pada Kurang dah jumpa a few tau. Banyak sangat dah teddy bear lah. Semua yang macam apa orang kata teddy bear lah. Tak kisahlah bentuk teddy bear ke apa. Asalkan yang macam stuff tu. And sebenarnya ada sejarah dia. Kita orang google lah. Kita orang kata kenapa banyak sangat gantung-gantung kat rumah sana sini kan. Tapi dia macam nak menarik buang bad energy. Macam tu kan. Macam soul yang jahat masuk kat situ supaya dapat tenang. dapat luck lah kan dekat situ, dekat tu. Rezeki murah lah macam tu kot. Tapi dulu-dulu pasal ada spirit, yes. Dulu-dulu diorang guna binatang yang berbulu. Dah mati diorang gantung. So, sekarang ni diorang tak nak bunuh binatang, diorang guna teddy bear. Begitulah ceritanya. Belajar benda baru lagi. Tolong buat show Azhar. Depan lah. Kenapa orang suka dulu minum alkohol? Tahu tak? Sebab untuk kesihatan. Itu je lah air yang bersih boleh diminum. Let's go. Oh. Sejuk gila. Oh my god. I'm gonna miss this. Dia tak macam borat biasa. Different sikit lah. Goodbye, Tirana. Goodbye, Albania. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan video update seterusnya.